Okay, now we come to the third part of the video for today's asynchronous lecture, and actually this is going to be the last part of the video for today lah. Alright, so tadi kita dah discuss about derivative of logarithmic functions, particularly on the natural log ataupun ln, kan? Logarithmic base e. Okay, ln y equals to ln x, then dia punya konsep dy over dx dia is equals to 1 over x d dx of x. Tapi yang ni satu je lah, differentiate x kan dapat satu kan. Alright, tadi dia adalah ln, which is log x base e, kita panggil ln. Alright, so now kita akan discuss for derivative of logarithmic yang mana base dia bukan base e ataupun bukan natural log. Okay, for example here we have log x base b, log x base b. So how to differentiate log yang jenis macam ni? Okay, how we are going to differentiate for this kind of logarithmic, maknanya dia punya base bukan base e. So, in this case, apa yang kita perlu buat, sebab sebenarnya derivative of logarithmic function, dia rely on this. D dx of ln x sama dengan 1 over x d dx of x. Ni dia punya konsep ataupun kunci dia. Alright? So, to find the derivative of log x base b ni, dia akan jadi macam ni. Kenapa dia jadi 1 over x ln b ni? Ada cerita dia. Okay, dia cerita ni sebenarnya we have a function log x base b. Okay, ni base b. Kenapa dia boleh dapat the derivative of log x base b ni as 1 over x ln b ni? Adalah kerana this one, kita buat dulu penukaran base. Okay, kita buat dulu penukaran base daripada base B kepada base E, ataupun kita tukarkan dia menjadi natural log. Okay, so log x base B ni, dia punya formula untuk tukar sebenarnya ada dalam, maknanya benda ni kita suppose you have learned this in your previous additional maths ke, dekat matrix ke, macam tu lah, dekat STPM ke, kalau you are from science stream. And again, kalau you tak familiar juga pasal ni, you may have a look at the supplementary notes yang saya letak dekat e-learn. Okay, so tapi saya tunjuk juga kat sini, untuk tukar ni log x base b ni, kita guna konsep formula dia macam ni. Kita nak tukar jadi ln kan. So dia akan jadi ln x over ln base ni pun dia jadi ln b. Faham tak? Macam tu je formula dia. Katakanlah kita kata log x base 5. So dia punya formula ditukar jadi ln, dia akan jadi ln x per ln 5. Ataupun log x base y. So dia akan jadi ln x over ln y. Jangan tertukar. Yang base ni dibahagikan dengan okay, ln y. Ni kan base 5, dia akan divide by ln 5. Yang ni kan base, dia akan jadi over ln b. Boleh faham? Okay, daripada example ni, you boleh nampak. Okay, yang ni tak perlulah. Okay, daripada example ni kita boleh nampak yang mana ln b ni adalah constant. Ln 5 ni pun adalah constant. Okay, so sekiranya kita nak cari derivative, okay, kita nak cari derivative, maknanya kita nak cari d dx of log x base b, dia samalah dengan d dx of ln x over ln b. And ln b ni is a constant. Dia macam nombor 1, 2, 3. Ln b ni ada satu value, one fixed value. So since it's a constant, you may bring it out. Kita tak perlu differentiatekan dia. So ln b darab dengan d dx of ln x. Kan kita dah belajar sebelum ni, d dx of ln x is 1 over x darab dengan ln b yang sedia ada. D dx of x, differentiate x kan dapat 1. So macam itulah ceritanya kita dapat x ln
B. Sama juga kalau you nak cari yang ni, d dx of log x base 5. Ini saya saja je ni tu buat soalan sendiri. So d dx of ln x over ln 5 dia akan jadi sama dengan ln 5 ni adalah satu value. Tekan kalkulator dia akan keluar dalam bentuk perpuluhan. So 1 over ln 5 tak perlu differentiate. So d dx of ln x. So jawapan kita akan dapat 1 over x ln 5. Okey, mana dapat 1 over x ni? Sebab kita differentiate ni. Boleh faham? Okey. So, inilah asal usulnya kena macam mana dia boleh keluar macam ni. Yang penting you all tahu macam mana nak tukar base of the logarithmic. Okay, now let's try to solve example 15. Okay, saya copy kat sini soalan example 15. Let's have a look at A. A ni kita ada log 8 base 2. Okay, soalan ni dia suruh you cari the derivative. Okay, so we are to find dy dx ni sama dengan as if that kita find the derivative of log 8 base 2 minus with half log x tambah 1 base 2. Okay. Okay, nampak tak kat sini? Log 8 base 2 ni is a constant. Macam you differentiate nombor biasa, log 8 base 2 ni sebenarnya jawapan dia 3 if I'm not mistaken. You may press the calculator. Dia tak ada variable. So, makna kata to differentiate ni, you akan dapat this thing is going to be equals to 0 lah. Okay, because it's just a number. Dia tak ada variable. None of the value here dependent on x, so nothing to differentiate, so that's why you get 0. So your dy over dx yang ni dah tak ada, then you're gonna have negative half, yang ni je, negative half ni constant, so d dx of log x tambah 1 base 2. Okay, ingat yang kita dah discuss tadi, to find the derivative of logarithmic, kita perlu tukarkan yang ni dulu menjadi natural log. Okay, menjadi natural log. So, makna kata yang ni kalau kita tukar, dia akan jadi ln of x tambah 1 bahagi ln 2. Nampak? Kita belum differentiate ya. Kita tukar je dulu. So, it's going to be ln x tambah 1 over ln 2. Okay. And then, ln 2 ni is just a constant. Betul je nombor. Kalau you tekan kalkulator nak tukar dalam bentuk perpuluhan pun boleh. So, I bring it out. So, saya letak dia sebelah 2. Negatif 1/2 ni saya letak kat sini. Ln 2 d dx of ln x tambah 1. So, now I don't think we have any problem to solve this. So, we're going to have negative 2 ln 2. Differentiate lns. So, 1 over whatever you have here, x plus 1, darab dengan the derivative of d dx of x plus 1, which is equals to 1 je kan? Differentiate x tambah 1. So, jawapan dia adalah sama dengan dy dx kita, finally, is equals to negative 2 ln 2 darab dengan x tambah 1. Inilah jawapan akhir dia. Okay, so with this, we settle with A. Okay, we settle with A. Now, let's proceed to B. Okay, untuk B, soalan dia adalah B is equals to 1 over log x base 4. Kita nak cari the derivative. Again, maknanya yang ni, to find the derivative, sebelum kita cari derivative dia, kita tukar dulu dia kepada ln. So, log x base 4, dia akan jadi ln x over ln 4. Betul tak? Dan daripada ni, secara algebranya, ln 4 ni akan naik lompat ke atas lah, over ln x. So, in this case, maknanya dy dx kita is equals to d dx of ln 4 over ln x. Ln 4 ni is again hanyalah a constant. So, you may bring it out.
So D dx of ln x. So macam biasalah, ln 4 D dx of ln x per x. Differentiate x kan dapat 1. So done with A and B. Okay. Untuk C, saya rasa saya nak you all try to solve. Senang je tu. Okay, apply. Tukar dulu log x square base 3 tu menjadi ln. Then see what you get. Okay, dia punya macam mana jawapan dia. Okay, how do you get the answer for C? Alright, so this is gonna be your classwork submission as well. Okay, second question for your classwork, second question for your classwork submission is example 15C. Okay, example 15C is your classwork submission. Alright, and now let's proceed to D. Okay, D. Okay, untuk D, ni lebih kurang je sebenarnya dengan apa yang kita dah solve soalan example 14 tadi. Log base 2, log x base 2. Okay. Okay, untuk D ni dia sedikit mencabar minda lah. Okay, kita ada log of everything kat sini, x base 2 base 2. Okay, so mula-mula sekali kita try to change base, kita go face by face. Mula-mula kita tukar dulu base 2 yang luar ni. Okay, kita jadikan dia ln apa? Yang bawah of course lah ln 2 lah. Yang atas ni apa? The whole thing here. The whole thing here. So ln of log x base 2. Ln of log x base 2. Kita belum lagi differentiate. Okay, untuk memudahkan kita boleh start differentiate sekarang. To find dy dx is equals to ln 2 ni kan is only a constant. So you may bring it out. So we have 1 over ln 2. Darab dengan d dx of, you nak differentiate apa sekarang? You nak differentiate ln of log x base 2. Okay, based on apa yang kita pernah belajar sebelum ni, 1 over ln 2 ni carry along. Whatever you want to differentiate ln, apa yang ada dalam ln ni kita 1 over kan. So we have 1 over, tak apa dulu, log x base 2. Then you are to find the derivative of log x base 2. Okay, you may direct differentiate ataupun kita tukar base dia. Okay, you boleh tukar kat bawah ni. Kalau you nak tukar ni pun tak ada masalah. Log x base 2 ni kita boleh tukar dia untuk jadi ln x over ln 2. Boleh, sebab kalau you sakit mata tengok log tiba-tiba nak tukar semua jadi ln, then you may. Then you see, this one and this one you boleh cancel. Halal untuk you cancelkan. And here, d dx of, yang ni nak differentiate, saya nak tukar. So, saya akan jadi ln x over ln 2. Okay. And again here, ln 2 ini is only a constant. So, you may bring that ln 2 out. So, we have ln 2. And ln x remain dekat luar. So what you left is d dx of ln x. And differentiate ln x as usual, you akan dapat 1 over x. So darab dengan the remaining benda yang ada kat luar tadi. Ln 2 ln x. Differentiate x dapat 1, tak ada masalah. Tak payah tulis pun tak apa. So that is the final answer. Ataupun you boleh juga tulis nak cantik, you boleh buat ln 2 1 over ln 2 x ln x. Tapi macam tu. Okay, takut terconfuse jadi 2x. Okay, yang ni pun boleh lah. Mana-mana je. Ln 2 ni sebenarnya kalau nak tukar dalam bentuk perpuluhan pun boleh. You may press the calculator and you get a number. Alright. So we done with D. Okay, so now let's proceed to the next one. Okay, the next one ni ada dia sebenarnya bukan a logarithm functions This is actually exponential. Please make correction Saya lupa nak edit nota sebelum ni. This is exponential. Macam tadi kita ada log
ataupun ln. Sekarang ni we're talking about b power of x. Saya dah explain dekat you kan, kalau dia adalah y equals to ln x, okay, this is actually equals to log x base e. And daripada bentuk logaritmik ni, kita boleh tukarkan dia menjadi bentuk eksponen. Macam mana? Base ni adalah e power of apa? Power of y sama dengan x. Macam itulah hubungan antara logarithmic function with the exponential function. Alright, so now kita nak tahu how actually we differentiate exponential function. How we do actually differentiate exponential function. Sebenarnya kita dah tahu kalau differentiate logarithmic or natural log, dy dx dia adalah 1 over x, kan? Ataupun darab dengan d. Saya suka tulis d dx of x ni supaya saya tak, kalau lah benda ni x square, maknanya you tak tertinggal lah. Saya takut you, kalau you hafal je 1 over x tu, you tak letak darab dengan d dx of apa yang you perkan tu, takut you kalau when it comes to x square, you lupa nak differentiate. Okay. Okay, untuk exponential pun sebenarnya konsep dia sama ya. Okay, exponential pula, derivative of exponential function, dia kita katakanlah kita ada b power of x, b power of x ni, dia punya derivative adalah, you copy balik je soalan dia. You copy balik je soalan dia. Dia kuasa tu dia tak akan berubah tau. Dia tak akan naik. Macam sebelum ni, kalau you differentiate x square, kita buat turun kuasa. 2x kuasa tu turun. Jadi 2x je. Tapi beza ya. Yang ni kuasa ni is a constant. 2. Power ni x. Base dia ni yang variable. Tapi yang kita ada sekarang is different. Kuasa ni yang depends on the x. Base dia ni constant. Okay, itulah beza dia yang kita panggil sebagai exponential function. Okay, so the derivative of an exponential function, yang ni exponential ya. The derivative of exponential function is equals to, you copy je balik soalan, bx, and then you jangan lupa darab dengan ln kan b ni, ln b. And actually kan, you need to differentiate d dx of the power, d dx of x. Tapi yang ni dia jadi b the power of x, ln b, d dx of x kan satu. That's why tak tulis. Tapi yang pentingnya sepatutnya you kena tulis. Okay, e the power of b power of x ln b je lah jawapan yang ni. Okay, kalau exponential function yang ni, kalau base e, that's why lah, kalau base e kan, dia punya formula macam ni. Integrate pun sama. Yang ni kita akan belajar dalam chapter 4 nanti. Okay, katakanlah kita ada u the power of 2x. Okay, sebelum tu tak naklah u power of 2x. Kita guna u power of x dulu ya. e the power of x dulu. E the power of x. d dx of e the power of x. Kalau ikut konsep ni, maknanya jawapan dia adalah e the power of x darab dengan ln e. Kan kita dah discuss tadi, press the calculator. Kalau you tak percaya, ln e ni sebenarnya hanyalah sama dengan 1. So that's why the answer is just equals to e the power of x. Okay, katakanlah soalan ni, kita go advance sikit Kita go advance sikit. Saya nak you cari d dx of e the power of x square. So maknanya konsep dia, copy je balik soalan e the power of x square darab dengan ln apa? Ln e ni sebenarnya tak tulis pun tak apa, sebab kita tahu ln e ni sama dengan 1. Dan yang paling penting, d dx of power dia ni x square. So differentiate x square, you get 2x e the power of x square. Inilah jawapan akhir dia. Dia faham Alright, untuk fahamkan lagi, let's go to the last example. Okay, last example ni kita ada
Okay, soalan number 1 yang kat sini. Soalan number 1 here. Okay lah, I think because it's already 20 minutes. Example 16 saya nak discuss in the next video. Kita jadi 4 lah video kita, bukan 3. Alright, sorry.